Hai, iklankan produk atau perniagaan anda bersama kami dengan 1,000 lebih pendengar aktif setiap bulan dan 800 lebih pengikut di sosial media. Pakej bermula serendah RM60. Ya, RM60 sahaja. Untuk sebarang pertanyaan sila hubungi WhatsApp 0178383073 atau emailkan kepada cakapcakappodcast2020@gmail.com. Promosi sah sehingga Januari 2022. Cakap-cakap podcast season 3 episod yang kedua dalam minggu ini. Terima kasih kerana masih mendengar. Keadaan sekarang hujan sikit lah. Ya, dia baru mau Ya, start hujan nih. start hujan sikit hari. Mm-mm. Semoga kamu tidak terganggu. Beginilah bakal podcast kampung. Kami bukan ada studio ribu-ribu. Kalau malam bukan dia beli recording malam. Masalah dia cengkerik pun termasuk dalam podcast. Jadi itulah ada susah sikit. Tapi tiapa Kita teruskan juga lah kan. Teruskan juga sebab Mm-mm. ini minggu kita dalam episod yang kedua. Jadi season ketiga. Kamu jangan lupa untuk subscribe kami punya YouTube channel kalau macam ada yang tidak ada subscribe monthly punya dari Spotify kah apa-apakah. Jadi kamu boleh terus boleh dengar secara percuma podcast ini di platform YouTube lah. Iya, betul. Jadi apa cerita man? Cerita apa kau mendengar nih? Cerita seram, cerita Apa-apalah cerita-cerita yang menarik untuk dikongsikan. untuk setakat ini ya. Belum ada apa-apa yang menarik lah. Ya, saya pun begitu-begitu ya. Cuma yang info-info yang menarik di mana 1 hari bulan ni nampaknya macam dia di Sabah lah, khususnya di Sabah dia sudah kembali ke zoning area. Iya, Zoning macam kawasan-kawasan dia lah. KK Sampai Ranau. Sampai Ranau. Kira okey lah. Ranau sampai KB lah tu kan. Ranau sampai KB. Lepas tu ada beberapa lagi. Jadi kamu boleh saja terus cek pergi Majlis Keselamatan Negara MKN punya page untuk Facebook Sabah. Jadi kamu boleh dapat dia punya details di sana lah. Sebab kamu, tapi saya rasa dorang pun tahu Sabah ni. Ini cerita panas punya lah. Iya, ini cerita. Mustahil tidak orang tahu kan. Sekejap ada J40 sampai. Terus dia triggered anjing lah. Yang penting J40 pun sudah sampai. Jadi dia jadi spectator orang bilang dalam Pengadil. pengadil dalam Iya, ni. betul. Ya, berbalik kepada topik begitulah. Tapi actually hari ni kita memang tidak topik kan. Tidak topik. Sebenarnya ada topik. Ini masalah dia ni. Bila kami punya idea bank terlampau banyak topik, Sampai tidak idea. kami tidak sampai tidak idea mana satu yang kami mau cerita. Idea tu banyak. Banyak idea. Macam-macam. Tapi tidak idea yang mana satu. Itulah masalah dia tu. Tapi Okey. menangkan hujan pun saya rasa mungkin kita boleh start dari kau pernah mengalami mimpi-mimpi yang pelik kan? Saya selalu bermimpi lah. Coba cerita satu lah yang kau rasa betul-betul pelik punya mimpi. Okey, ini bukan pelik lah, tapi macam satu peringatan mungkin lah. Mimpi ini masih dalam minggu inilah, beberapa hari lepas. Saya dengan satu orang kawan, dapat sebut nama lah kan. TPLS. Okey. Nanti kena samaan kita. Betul. Sudahlah kita ni miskin ke studio pun bunyi hujan. Kena samaan lagi. Okey, dia punya mimpi macam ni. Saya sama ni orang, dia ni kira bagi saya dia ni seorang yang berjaya lah. So, waktu tu kami jalan di shopping mall. Di shopping mall tu dia tidak ada orang, cuma kami berdua saja. Lepas tu bila saya tengok di cermin kedai tu, saya nampak diri saya lah. Saya nampak diri saya dan saya tengok dia. Terus ada background suara. Apa background suara dia? Lain kau punya mimpi. Ya. Macam Netflix pula. Itu background cakap kan, cuba kau tengok dia. Kamu sama-sama sudah berjaya, dia bilang. Tapi kau tengok dia bercahaya, dia bilang. Cuba kau tengok diri kau, dia bilang. Saya tengok di cermin kan, gelap. Malap, sedih. Dia sudah jumpa guru. Bila saya tengok dia kan, dia macam ada satu aura macam cahaya warna biru macam gitu.
memang kau nampak dia macam dia ada satu vibe yang memang bagus lah macam tu. Terus background cakap, kalau kau mau berjaya, kau buat apa yang dia buat. Kalau kau mau, Apa dia buat sekarang? kalau kau mau aura yang baik macam yang kau nampak macam dia tu warna biru-biru, kau buat apa yang dia buat. Apa dia buat sekarang? So itu kawan dia banyak tolong orang. Dia memang jenis yang tidak berkira. Dia suka belanja orang. Macam tu lah. Dia jenis begitulah. Dia pandai spend time sama orang. Kalau ada orang ada masalah, dia cuba untuk tolong lah. Macam Bagus tu. tuh kawan tuh. Saya kenal saya nanti ya. Yes. Kau memang kenal dia? Aku saya kenal juga. Iya, kau kenal juga. Oke, kalau begitu itu kau punya mimpi Iya, lah. itu yang terbaru lah. Mimpi saya semalam ada pelik sedikit. Mimpi basah. Bukan. Siapa? Oh, mula-mula itu mimpi kan. Ah, Saya camping di hutan tebal. Oke. Lepas tu dalam hutan tebal tu ada King Kong. Kiko. Ya. Terus kami punya camping di siring sungai. Kau bercamping sama King Kong kan ni? Siring tu maksudnya tepi ya Di untuk orang tepi. mana tahu yang tidak tahu kan. Di pinggir. Di pinggir. Nah, di pinggir. Di pinggir sungai. Lepas tu camping. Tiba-tiba ada orang India, laki bini. Tapi jangan dulu, itu King Kong apa dia buat? Tu King Kong dia bilang tu Apa function dia sana? dia bilang tu penjaga dia bilang tu penjaga tu tempat camping lah kan. Oke. Dia macam itu keadaan kan saya rasa macam di Meliau Basin yang tempat begitu yang besar nih. Jadi dia kasih tahu kau ni yang kira macam ranger lah. Bukan juga ranger, dia macam penjaga di sana. Oke. Saya bilang, Manusia lah. manusia. Oke. Terus dia bilang, kamu jaga-jaga kalau kamu camping di sini ya. Pasal tu King Kong pandai turun pergi minum air tuh, dia kasih mati orang dia bilang. Lepas tu adalah laki bini orang India datang. Oke. Lepas tu saya sama siapa? Ada satu, saya lupa siapa kawan saya masa tu. Tapi saya macam saya kenal ni orang. Familiar. Terus saya bilang, dia boleh ni begini ni, bayar ni King Kong ni. Selang kalau kita kena tangkap, kena picit kita ni. Selang mati kita tano. Terkelar naik. Rasa bah. Terus okey lah. Ciao lah ni. Jadi kami ciao kan. Lepas tu kami pergi tuaran. Wah, Iya. dari hutan tebal pergi tuaran. Iya, terus pergi tuaran. Naik Alright. kereta, pergi tuaran. Lepas tu beli barang, makan apa semuaan. Normal tu Tapi masa tu banyak orang dalam tu mimpi. Tu saya berfikir ni mungkin saya sedar dalam mimpi. Saya bilang kenapa banyak orang ni ya, saudara. Buka, saudara, boleh saudara. Pasti ada orang pakai mask. Tapi actually itu King Kong kau dah nampak ke tidak? Ada. Memang besar kan ataupun dia macam mana? Dia jauh, jadi dia nampak kecil, tapi memang besar. Oh, macam tu Dia lah. ada atas pokok besar. Oh. Lepas tu kami pergi tuaran. Dan tidak lama balik lah nih, mau balik rumah kan. Tidak di area mana? Sana kosan yang ada car wash tu. Nah, ada Godzilla. Bukan Godzilla. Ada satu lori bawa kren besar. Macam Avenger punya kren. Oke. Terus tersangkut tuh kren kan di wayar, menyangkut di atas. Terus segala tiang-tiang elektrik semua terjatuh di jalan raya. Tapi yang pelik dia menuju pergi tuaran saja yang dia jam. Balik tidak. Jam. Tapi dia bilang tu orang jangan limpas, dia bilang. Jangan lalu dia bilang. Sebab ada elektrik punya wayar di atas jalan raya dia. Jadi terpaksa tunggu SCSB lagi pergi pada karena lepas tu lambat bomba sampai kan. Jadi orang kampung yang pergi potong tu tiang elektrik. Kata orang potong pakai apa ni ya? Pakai mesin rumput. Saya bilang tidak rusak. Karena mesin rumput ni bikin dia potong besi ni. Sebenarnya kau mimpi kan ataupun kau hisap gam ni? Saya mimpi. Saya mimpi. Lepas tu saya bilang, terus dalam pikiran saya dalam mimpi, ni orang ni, kau tahu sudah kau punya mesin potong rumput tidak boleh handle ni barang, mau juga jadi hero. Terus saya terbangun. Apa mimpi? Apa maksud tu mimpi begitu tu? Tahu. Lain tu mimpi tu tau. Sebab sangat pelik kau mimpi ni. Ya, itulah tu. Tapi sekadar mimpi saja lah. Mungkin saya penat. Jadi sampai semalam pun, sampai jam berapa sudah saya ada buat sesuatu lah. Jadi mungkin tapi kau masih ingat kah kita ada satu duduk kawan. Tidak tahu lah kau pernah berkawan dengan dia ke tidak. Dia boleh tafsir mimpi. Apa? Suatu masa dulu
Dia di Ice Pearl dulu. Oh iya kan. Tapi sebut nama lah. Tapi sebut nama. Oh iya, mungkin boleh tanya dia. Tapi dia pun dia tahu di mana sekarang kan. Tapi dia memang bahagian dia lah tuh. Ya itu memang bahagian dia. Dia boleh kasih tahu. In fact, apa kau punya apa nih yang kau alami pun dia boleh kasih tahu juga. Jadi itu sesuatu yang menarik untuk kita apa nih tahu lah. Sebab saya pernah bertanya dengan dia. Ini mimpi itu sangat ringkas. Okay. Saya mimpi ada satu kawan, dia tengok saya, lepas tu dia menjeling. Cuma itu saja. Lepas tu? Saya tanya dia, apa maksud dia begini-begini? Dah lama dia akan cari kau, dia mau pinjam duit. Betul-betul lah. Tidak sampai setengah jam itu orang telefon pinjam duit. Oh. Saya pun macam wow. Ini sesuatu supernatural. Amazing begitu. Okey, kalau kamu yang tengah mendengar ni, kira lah sama ada kamu on the way driving pergi kerja atau balik daripada kerja ataupun apa-apalah. Asal kalau kamu tengah mendengar, terima kasih kerana mendengar. Jangan lupa untuk follow kami di Instagram @cakapcakappodcast.sbh, begitu juga Facebook Cakap-cakap podcast. Search saja, jumpa lah tu. Ataupun kamu boleh subscribe punya YouTube channel di Cakap-Cakap TV, Cakap-Cakap Podcast TV. Kamu boleh DM kami kamu punya peristiwa ataupun cerita-cerita mimpi pelik yang ataupun idea lah. Idea kah, buat PM saya di Instagram ataupun email, tak ada masalah. WhatsApp kami sudah terminat lah pasal banyak gangguan seksual. Ya, daripada lelaki yang tegap. Tapi cerita pasal ni apa semua jadi sama Malaysia ni? So kita jangan cerita pasal Malaysia lah, kita cerita pasal besok. Apa ada besok? Tamat sudah kan zoning itu semua? Itu rentas daerah-daerah semua. Oh ya, besok dong tarik sudah semua. 1 hari bulan kan? Oh ya, 1 hari bulan. Tapi dia bilang kalau sudah mencapai vaksin remaja sudah sampai 50% kan? 60%. Bukan besok kan dia bilang? Ya, untuk kawasan-kawasan yang sudah mencapai 50 atau 60%. So maksudnya kita kan di bagian zoning lah kira. So kira kita boleh limpas lah tu. Kira boleh limpas. So kita ni kira bandar sudah kan? Kira bandar sudah lah. So apa planning kau? Planning dan apa yang kau akan expect ni barang benda akan terjadi? Saya rasa tidak ada banyak perubahan juga sebab kita punya case pun masih ribu-ribu lagi. Biarpun ada penurunan, cuma selagi belum semua orang kena vaksin, selagi itu saya rasa ini benda ni kita dalam fasa endemik. Tapi biarpun fasa endemik, saya rasa selagi bukan 100% kena kena vaksin, belum tentu lah. So apa yang saya akan buat, yang pertama lama suatu jalan-jalan, jadi mungkin terutamanya ada urusan-urusan paduka baginda. Kita paksa mana-mana yang urusan yang penting tu settle dulu. Jadi dalam masa yang sama mungkin mau jalan-jalan lah. Lama sudah TPG KK lah. So ada projek lah mau buat semua. Ada projek ah. Ya, ada mau tolong kawan produksi lagu. Mungkin kita boleh ada juga session photoshoot dan macam-macam benda lah. So itulah saya punya apa nih? Yang saya akan lakukan lah di masa. Mungkin itu. Tapi kau rasa Kundasang akan jam ke tidak? Remeh jam sampai tanpa luri bah tu. Begitu kan? Macam yang lepas kan? Ya, yang lepas begitu bah. Saya ada tanya yang penega di sana lah, terutamanya di Tambelori Point. Dia bilang time tu dong punya sales meletup. Yalah. Kalau jam sampai Tambelori apa yang tidak meletup? Coba bayangkan dari Ranau dia punya jam sampai Tambelori. Macam mana tu Susah macam mana. Saya pun memang meletup. Dua way, turun dan naik. Ya, memang habis minyak lah kereta kau. Disc brake rusak lah. Mati so lah. Mungkin apa kita perlu nasihat sama dorang ni? Apa yang kita boleh bagi lah? Kita tidak boleh bagi apa-apa. Pasal itu barang macam mana kau 10 kali kau nasihat pun orang sudah merekat 1 tahun bah atau kurang. Tidak bilang jalan-jalan, tidak selfie, tidak mungkin story makan sih. Tapi kalau saya kan kasih candu lah, kasih 1 minggu 2 minggu. Tidak boleh bro. Tidak boleh kah? Tidak itu barang dia boleh tahan. Tidak boleh tahan tu. Tidak boleh. Macam kau betul-betul lapar bah. Belum ada makanan di depan kau. Marah betul. Makanan belum ada, tapi dia punya wangi di dapur tu, wangi sudah. Sampai sudah.
confirm kau pergi confirm lah kau pergi apa ni Silik-silik ambil lah. sikit ya, silik-silik terus kau pergi rasa-rasa sikit. Mustahil tidak. So begitulah dia punya saya rasa situasi apa ni kebanyakan orang-orang di tempat kita ni lah, terutamanya bila sudah buka zoning nanti kan. Dan memang akan apa ni akan mencetuskan fenomena jam. Sebab dulu pun sudah terbukti. Kundasang bah sampai tanpa ruli dia punya jam. Tapi bagus juga. Saya rasa itu satu amalan yang ataupun aktiviti ekonomi yang bagus untuk rancangan ekonomi. Dia bagus lah untuk rancangan ekonomi. Sebab biarpun orang pergi apa ni Kundasang saja, tapi kawasan-kawasan sekitar tu memang akan ada impact dia lah, macam di Tamparuli. Ya betul. Sampai di Kundasang lah. Jadi kalau macam kau habis jadi pandemik, satu benda lah saya mau buat. Pasal tu hari kami punya TV rosak bah. Okay. Jadi hantarlah pergi klaim warranty sebelum PKP yang pertama. Sekarang sudah mau 2 tahun. Siap sudah tu barang. Tapi sebab disebabkan tidak dapat berentas daerah kan. Sebenarnya boleh lah kalau dapat apa ni pas dari Polis lah. Yeah. Tapi leceh lah. Lagipun belum ada keperluan yang betul-betul perlu untuk turun pergi KK. So sebab kalau turun pun dengan ketiadaan uang. Iya. Alang-alang. Jadi tiapalah tunggu yang betul-betul orang bilang safe. Lagipun keadaan masa tu terlampau booming dia punya case. Jadi tunggu. Sudah 2 tahun. Sampai rosak balik. Tengok Euro pun tidak dapat tengok di flat screen yang besar. Tapi tiapalah sudah berlalu kan. Kau boleh buat lah. Jadi kalau Koman apa kau mau bikin? Mungkin saya akan jalan-jalan juga, tapi saya akan kasih 1-2 minggu dulu lah. 1-2 minggu dulu lah. Sebab keadaan tu memang kalau kau paksa juga, memang kau akan sangkut di jam lah. Sebab kau bayangkan lah, orang bilang seluruh KK tu lah, bukan seluruh lah, penduduk KK tu, diorang akan pergi ke Kundasang. Ya. Dan di mana kau mau tidur? Oh, interesting juga. So tempat-tempat masuk pun memang dia ada SOP dia berapa orang boleh masuk. Ya. Berapa lama kau mau tunggu? Ya, betul. Paling pun macam setengah jam saya bahas satu tempat kau boleh maksimum. Dengan jam lagi. Jadi kalau begitu saya rasa kita tengok dulu macam mana tetap 1 hari bulan ni. Tapi jalan raya akan confirm jam balik. Tapi saya mau pergi tengok wayang. Oh ya, tengok wayang pun. Oh ya. Saya rindu tengok wayang. Banyak movie sudah yang tapi macam 1B tutup sudah. Kalau tak silap 1B punya JC tutup kah? Nggak tahu lah. Kalau tutup 1B paling dekat pun terpaksa Suria lah. Tapi 1B dia punya lain mah, dia punya vibe. Ya, seronok. Biar lagi satu dekat. Ya, dekat. Lepas tu kalau kau mau dengan parking dengan tempat beli tiket tu dekat. Iya, parking pun sana tidak. Kau banyak pilihan lah sama ada kau mau parking di luar kau. Kau tidak semak di sana. Orang pun tidak terlampau banyak. Iya, tapi dulu 1B ya. Memang satu orang bilang shopping mall, hyper mall yang pertama di Borneo. Wah, gila lah. Saya masuk sana first time, saya sesat bro. Saya menangis sudah. Tapi saya terpaksa tanya orang bilang malu bertanya sejalan, terpaksa lah tanya. Kalau tidak, rasa bikin malu lah. Malu apa boleh buat lah, tanggung lah sendiri. Daripada kau menangis di dalam, tua bangka sudah kena buat announcement. Perhatian anak siapa ni dah lah. Jadi itulah saya punya pengalaman yang dulu di 1B. Tapi lepas tu terkerja jadi sana. Tutup mata lah bro. Saya tutup mata pun saya boleh sampai di toilet. Saya tahu di mana macam-macam tempat. Jadi saya rasa okey lah. Benda tu, dia 1B ni sebenarnya simple. Dia tidak susah sangat pun. Ya, dia tidak susah. Kau cuma perlu tahu di mana yang wing-wing dia siapa tu. Ya. Kalau kau tahu sudah jalan. Tempat-tempat yang menarik pun di tengah-tengah tu saya banyak. Ya, di tengah-tengah. Jadi kau mesti saya punya kira macam saya punya trik dulu. Kau mesti mau cari satu apa orang bilang satu satu point tempat rujukan kau. Macam mana kau pusing balik pun kan, inilah tempat kau akan pergi balik. Begitulah saya punya kira kau punya point lah, di mana point dia. Jadi mungkin kamu boleh guna ini tips lah, kira-kira lah. Mungkin kalau kamu di KKM Shopping Mall kamu sudah ukur kan. Jadi kalau kau contoh macam kamu pergi Singapura kah atau pergi mana-mana kah, ini mungkin ini tips boleh membantu kamu lah. Iya betul. Tapi travel pun macam tidak lama boleh sudah man. Ya kah? Jadi kau rasa macam mana? Boleh ada comeback mau epic comeback tour pergi Indonesia? Actually,
saya ada satu kawan lah, Joslan. Dia beberapa kali saya datang berjumpa saya. Sebab dia bilang dia punya trip asal ada buka boleh travel sudah ramai yang mau naik. So dia tidak dapat pergi. Anak-anak dia pun semua kerja. Oh, sebab dia pun sekarang pegawai khas. Pegawai khas. So dia punya guest banyak. Cuma dia tidak dapat handle. Macam tu. So dia cakap lah, nanti kau pergi lah. Kira macam tolong-tolong lah. Tolong. Ada gaji bro. Kalau tolong susah. Tolong. Bagus segala. Jadi harap-harap ini semua berlaku dengan pantas. Jadi mana tahu barang-barang podcast di sana lagi murah dari sini kan? Ayo belilah, beli 1-2 benda. Mana tahu kan ada rezeki kita beli bawa Encik BJ. Encik Jess. Tengok macam mana lah kan. Demi akaran. Sebab kalau mau tidur di masjid pun free. Kurang ajar. Terpaksa jadi mualaf lah ni kalau ini. Tidak apa. Okey. Indonesia. Interesting juga. Tengok macam mana tahu boleh distribute lagu pergi demi radio station ke apa kan. Kalau kau macam mau jumpa Ariel, kau boleh jumpa saya. Kalau kita ini macam kalau kita pergi sana, ada yang cari saya. Kau penyanyi lagu hilang. Melalut sudah kita ni. Jadi saya rasa itu sajalah kita punya topik pada minggu ini. Terima kasih kerana mendengar setakat ini. Nanti lagipun hujan bah. So macam dia ada gangguan sikit bunyi-bunyi yang tidak menyenangkan. Tapi harap-harap orang bilang ini dapat membantu kamu kira-kira lah sama ada mental health kah. Kalau kamu ada masalah sekarang ni berhadapan dengan stres kah ataupun depression kah, jangan terlampau fikir santai lah, jangan fikir benda-benda yang satu je. Orang depres ni selalunya dia selalu cuba untuk mau kontrol ataupun cuba untuk mengawal apa yang akan jadi di masa hadapan. Tanpa disedari dia terlampau fikir masa depan, dia tidak dapat fokus apa yang ada ni hari. Betul. So kamu jangan terlampau fikir pasal masa depan. Buat yang terbaik apa yang ini hari punya. Cari kamu punya passion ataupun cari kamu punya aktiviti yang baru, sesuatu yang baru. Kalau selama ni kamu belum macam plan mau baca buku dalam 1 bulan 3-4 buku. Kalau tengah ada masalah sekarang, inilah masa dia untuk buat aktiviti dan sebagainya lah. Jadi pelan-pelan, jangan biar kamu punya kesihatan mental tu terganggu disebabkan semua pandemik ni. Sebab kita mau endemik sudah. Sebab barang ni di ujung-ujung sudah. Ya, di ujung-ujung sudah, jadi jangan terlampau stres, jangan buat benda-benda yang bukan-bukan. Itu pesanan daripada kami Cakap-Cakap Podcast. Ya, jangan lupa untuk sekali lagi jangan lupa untuk subscribe kami YouTube channel Cakap-Cakap Podcast TV. Siman pun ada juga di YouTube channel Eji Azman TV. Begitu juga dengan saya Jess Joel Official. Follow Instagram cakap-cakap-podcast.sbh. Apa lagi? Facebook Cakap-Cakap Podcast. Lagi? Apa lagi? Itu sajalah. Itu saja. Baiklah, terima kasih. Kita jumpa di minggu depan. Arigato. Bye-bye. Bye.